Universiti Awam akan diminta mengemukakan pelan keselamatan kebakaran bangunan bagi meningkatkan kelengkapan aspek itu di bawah peruntukan rancangan Malaysia ke-12 atau RMK-12. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata, aspek keselamatan kebakaran itu perlu ditambah baik supaya memenuhi spesifikasi terkini, terutama di Universiti Awam yang mempunyai bangunan lama. Beliau berkata demikian kepada media selepas melawat pejabat pensyarah Fakulti Ekonomi dan Pentadbiran Universiti Melayu yang terbakar pada jam 1.15 pagi Selasa, 27 Ogos. Namun tiada sebarang kemalangan jiwa atau kecederaan dilaporkan. Turut hadir Naib Chancellor Universiti Melayu Datuk Dr. Abdul Rahim Hashim dan Timbalan Pengarah Jabatan Pemamba dan Penyelamat Malaysia atau JPPM Kuala Lumpur, M. Murugiah. Mazli berkata, penambahbaikan aspek keselamatan kebakaran itu akan dinilai mengikut keperluan dan bukan hanya mengambil kira usia sesebuah bangunan itu. Mengenai insiden kebakaran itu, Mazli Malik berkata, punca kebakaran membabitkan 21 bilik pensyarah dengan keluasan 966 meter persegi itu masih dalam catatan bomba dan akan diketuai Jumaat ini.